Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Faida Akif bin Mat Ali. Baiklah, sekarang saya akan presentkan Lab 3 dan Lab 4 saya. Di mana Lab 3 kita perlu inputkan 3 produk dan 3 diskaun dan dia akan calculatekan price, total price after discount. Dan Lab 4 di mana kita perlu guna nested if, call event procedure dan display error conditions. Baiklah, sekarang ni Lab 3 dan Lab 4 saya bertemakan sama seperti Lab 2 dan Lab 1 saya in the previous video. Dan for your information, yang atas ni Head Kids Head Shop dan previous video saya Ahead in Time Mini Trivia, itu saya reka sendiri ya. Untuk title ni saja. Tu saja saya reka sendiri. Game tak ada lah kan. Okay. Baiklah, sekarang saya akan mulakan demo saya. Okay. Baiklah, Head Kids Head Shop saya jualkan beberapa topi-topi yang menarik lah di sini. Sprint Hat, Time Stop Hat, Brewing Hat and Normal Hat. Sekarang saya akan inputkan nama topi-topi ni. Saya akan tunjukkan Lab 3 saya dulu. Nambah harga 20, discount. Okay, di sini tak ada discount sebab memang tak ada discount lah saya buat. Dan arahan saya pun memang tak ada discount, tapi tak kisahlah kan. Kalau kita tekan macam mana pun, kita tak boleh nak ubah nilai tu. Okay, sekarang saya letak normal hat. Normal hat. Harganya RM10 saja. Diskaun letaklah 2%. Dan lastly, brewing hat. Brewing hat harga dia RM30. No, okay. RM30. Diskaun letaklah. Sekejap, saya nak buat lagi simple 5% lah. Okay. Okay, sekarang ni saya pilih, saya adalah member. Dan saya tekan calculate. Dia akan keluar receipt dia ataupun result lah. Result. Okay, item 1 tadi, spring hat. RM20, RM20. Normal hat. Sebab tak ada diskaun kan, so biasalah je. Harga RM10, dapat diskaun 5%. So, kita dapat RM9.5. Dan brewing hat, diskaun 5%, kita dapat RM28.5. Sekarang ni dia akan display thank you for becoming a member. Okay, sekarang ni saya akan purchase lagi sekali. And then dia akan displaykan thank you for willing to purchase more. And then atas ni tulis welcome back. Saya tekan OK. Okay, dia akan clearkan semua ni kecuali no discount. Okay, jadi kalau saya pilih member dan saya pilih, okay, sama je macam tadi, sprint hat. Typo sikit tak apa. Saya letak time stop hat. Saya letak RM50. Saya letak 5%. Dan saya letak brewing hat. Brewing hat, harga dia RM30 dan saya letak 5% juga. Okay, saya tekan calculate dan apa akan jadi? Okay, time stop hat. Sekarang diskaun RM50 dan dapat diskaun 50%. Jadi RM47.5. Brewing hat, RM30, dapat diskaun 5%, dapat RM28 dan 50 sen. So total semua ni dan diskaunkan je. Sebab kalau kita add up semua ni, kita tak dapat 86.4. Kita dapat nilai lain. So kalau kita totalkan semua ni, ketiga-tiga nilai ni RM20, RM47, RM47.50 dan RM28.50, kita akan dapat nilai lain. Dan kita akan antara total semua tu kita beri additional 10% discount, baru akan dapat nilai ni. Boleh cuba sendiri lah. Boleh cuba. Baik, sekarang saya lagi satu benda nak tunjuk. Okay, sama je macam tadi. Dan apa jadi kalau kita pilih non-member? Okay, sekarang kita nak pilih sama je macam tadi. Sprint hat, RM20. Minta maaf kerana video ni agak akan panjang kerana kita ada banyak benda untuk review. 5% sama je. And then kita letak brewing hat lah. Brewing hat. Letak RM3. Murah sangat. RM30. 5%. Okay. Kita tekan calculate. Apa akan keluar kat sini? So calculation je sama je. Cuma beza dekat sini, dia punya output adalah become a member now. Jadi kalau saya tekan purchase more, lagi sekali ya. Kita buat lagi sekali. Baik, sekarang ni saya akan demo
untuk display error pula. Apa jadi kalau saya tak isi langsung apa-apa kat sini? Saya tekan calculate. Dia akan keluar. Oh, berbunyi lagi tau. Dia tulis error dan dia berbunyi. Please enter product name. Sebab tak ada tulisan produk, keluar lagi sekali. Incorrect input. Sebab saya tak letak price dan discount apa-apa. Okay. Sekarang ni saya letak nama produk. Saya letak Sprint Hat. Sprint Hat. Saya letak Kit. Bukan. Normal Hat. Kit Hat tu trivia mini tadi. Previous episode ni. Brewing Hat. Okay. Apa jadi kalau saya tekan klik? Yang keluar incorrect input. Tapi dia tak resetkan apa-apa sini sebab saya dah isi. Okay, apa jadi kalau saya letak kosong? Kosong. Calculate. Incorrect input lagi. Jadi saya letak negatif. Negatif 4. Saya letak negatif 5. Negatif. Ambil kau. Ambil. Okay. Jadi, incorrect input lagi. Tak, never mind. You entered a negative number. Okay. Baik. Dan dia akan emptykan balik. Okay. Dan saya rasa itulah saja untuk review dia. Sekarang saya akan tunjukkan dia punya coding. Coding. Baiklah. Okay, kita tengok form 1 dulu. Form 1 dia adalah yang ini. Di sini saya tunjuk yang penting-penting lah saja. Saya mula-mula perlu declare variable. Dan ni variable yang saya dah declare. Dan variable saya declare ni, bila kita inputkan value dia ke dalam variable, dia akan masuk lah. Dan memandangkan ni adalah text, saya tukarkan dia jadi value, number dengan gunakan value. Jadi setiap satu ni akan masuk ke dalam dia punya variable. Dan yang lain-lain ni saya akan explain kemudian. Dan kemudian dia akan execute calculation di mana dia akan kira discount untuk individual produk dahulu. Dan kemudian baru dia akan tambah semua. Selepas dia tambah semua, dia akan check satu condition ni. Okay. Condition ni dia akan check kalau total semua tu, total of product semua ni lebih daripada 80, baru dia akan bagi member discount. Kalau dia member lah. Kalau dia bukan member, dia akan outputkan become a member now. Macam mana dia check? Sebab total ni masuk, kalau 80 more than 80, kalau if true, then dia akan masuklah 10 additional discount. Dan dia akan assignkan 10 ini kepada variable add discount yang saya dah declare dekat atas ni. Kemudian dia akan kalau ni false, dia akan masuk ke sini, di mana dia akan hanya display thank you for becoming a member and tak declare apa-apa, tak assign apa-apa kepada add discount. Saya ni begini dia punya indentation dia. Macam ni indentation dia baru betul. Apa hal pula Tapi betul ni, betul. Dia okey, sebab running. Okey, jadi kalau dia bukan member, so dia akan pergi ke false, dia akan display become a member now, seperti mana yang kita telah lihat tadi. Okey. Di sini saya dah apply nested if. Okey. Sekarang ni saya akan tunjukkan pula call event procedure. Kalau call event procedure bawah sekali ni. Okey, sini saya dah letak call event procedure button thank you, di mana kalau kita tekan saya letak apa-apa kat sini tak kisahlah. Ini setakat untuk contoh saja. Saya tekan calculate. Okay, ni adalah button thank you itu. Kalau saya tekan purchase more, dia akan keluar welcome back, thank you for purchase more. Seperti berikut. Di sini message box, thank you for willing to purchase more. And then sini dia akan display welcome back di atas. Mana pergi dia? Ni dia. Thank you di atas. Welcome back di atas. Dan kalau waktu kita tekan tu, pada masa yang sama, dia akan empty kan dekat nilai-nilai belakang ni. Kalau saya tekan OK ni, string di belakang ni yang saya nak assign kan value kepada objek yang ada property text ni, dia akan empty kan lah. Pada masa yang sama, berada di form tu, iaitu di button again, saya call event procedure dekat dalam sub event procedure. Saya call button thank you tadi.
Okey. Okey. Ni sebenarnya, ni adalah button again. Tapi bila saya tekan button again ni, baru dia akan keluar message box ni. Itu baru konsep betul dia. Ni button again dot click. Yang welcome back ni adalah button thank you. Bila saya tekan button again ni, dia akan call event procedure button thank you untuk message box ni lah. Lepas kalau saya tekan OK ni, me.close. Me ni adalah form 2. Jadi kalau saya tekan OK ni, form 2 close, form 1 buka. Sebab dia buat form 1 dot show. Okay, situ saya punya call event procedure. Okay, ni yang saya belum tunjuk lagi adalah error. Okay, ni adalah error saya. Error yang untuk saya displaykan error. Okay, macam ni lah dia berfungsi. Begini dia berfungsi. Dia berfungsi dengan saya checkkan bila saya masukkan variable-variable ni ke dalam sub procedure seperti berikut check string dan check. Saya masukkan setiap satu variable dia seperti untuk check string saya letakkan product name je lah. Dan untuk check value harga je saya letakkan price dan discount lah. Kecuali product 1 price tak ada product 1 discount sebab dia memang tak ada discount. Lepas kalau kita scroll bawah, kita lihat dekat sini, check string. Sini dia akan paskan value-value yang saya dah call dekat atas tadi dan dia akan check if statement ni akan check condition dia. Kalau salah satu daripada string variable tu empty, dan dia akan keluar please enter product name. Seperti berikut. Okay, empty kan? Please enter product name. Ni sebab incorrect input kat bawah tu. Contoh kalau saya letak dia akan masih lagi keluar please enter product name, correct input. Sebab saya tak isi nombor-nombor. Kalau saya tekan ni, dia akan keluar correct input saja. Sebab semua dia dah check dan semua dah true, jadi dia tak perlu display message ni lah. Dan dia keluar berbunyi dan incorrect ada X ni sebab saya letak message box style dot critical. Okay, next saya check untuk variable error kalau letak nombor pelik-pelik. Okay, pertama sekali dia akan check, dia akan pass value macam kat atas tadi tu setiap satu, dan dia if statement ni akan check condition je sama ada produk-produk ni adalah numerik ke ataupun tidak. Dan kalau dah check semua ni numerik, sama ada semua ni numerik ataupun tak, baru dia akan masuk ke dalam sini dan dia akan masuk ke dalam nested if lagi sekali. Dia akan check sama ada saya assign ni 0 ataupun kalau saya letak 0, 0, 0, 0, 0, 0 dan semua ni adalah betul ataupun salah satunya kosong saja, dia akan keluar incorrect input. Sama juga kalau kita leave dia sebagai null, dia mesti akan detect sebagai kosong. Okay, apa jadi kalau saya letak dua-dua kosong dan dua-dua negatif? Negatif ni dan negatif. Okay, dia akan keluar incorrect input dan you entered a negative number sebab if statement yang ni bukan dekat dalam if statement yang kat bawah ni bukan dekat dalam if statement yang dekat atas ni. Jadi dia akan coding cara dia check, dia akan check dua-dua. Dia akan check atas ni true or false dan dia akan check atas bawah ni true ataupun false. Jadi kalau product 1 saya letak tadi less than 0, kalau salah satu saja pun less than 0 which is negative number, dia akan displaykan message box you entered a negative number. Kalau saya tekan calculate, keluar incorrect input, you entered a negative number. Dan dia akan emptykan setiap satu ni property text yang saya dah set kat sini. Kemudian last sekali kalau dia check kalau semua value dekat atas ni semua value dekat dalam kotak-kotak ni more than 0, maksudnya semua kena lebih daripada 0, maksudnya semua ada value lah baru betul, dan baru dia akan display form 2. Selagi dalam kotak ni tak lebih daripada 0, dia tak akan display form 2. Okay, itu untuk saya punya, itu dah settle untuk display error condition, dah sudah settle. Jadi apa jadi kalau kita tak pilih member ni? Okay, saya tutup ya. Saya tutup dan saya run lagi sekali.
Okay, sekarang saya tak pilih. Saya isilah apa-apa kat sini kan, sebab kita nak cepat ni. Okay, no discount. Tididat. Pip, loop. Pididat. Lip, loop. Okay. Apa jadi? Dia akan keluar become a member, tak silap saya. Become a member now. Sebab saya dah setkan dekat atas sekali sebagai global, member as boolean equals to false. Jadi bila false, dia akan check dekat bawah sekali ni, member false, dia akan pergi ke else. Dan dia akan referencekan kepada form tu member.text yang saya dah explain seperti lab 1 dan lab 2 lah. Dan sini saya dah setkan radio button dia, di mana member, radio button member sebagai true, radio button non-member sebagai false. Baiklah, last kali saya rasa semua dah settle. Jadi semua dah settle saya rasa. Call event procedure sudah. Check untuk display error conditions pun sudah. Dan use nested if pun sudah. Use nested if. Ini pun dikira nested if sebab ada if kat dalam if. Yang ini pula dikira sebagai call event procedure from another procedure. Sebab saya dah call from another procedure. Dan kalau tu rasa tak kira juga, saya dah guna ni juga. Total. Saya ada juga pakai sub procedure untuk cari total. Saya paskan value dan dia akan terus paskan nilai dia kepada form tu daripada reference form tu. Dan dah sekali saya dah juga display error condition semuanya kat bawah ni. Jadi itulah saja daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. Bye. Pretty fly with a 6-0 win, taking over YouTube, trying to get like him. Bro, fist to the face, can you keep it with a pace? And I'm never gonna switch. But can you do this? How's it going, bro? Gotta get it like this when you wanna hit a flow. Grinding like hoping I pop a top and never stop. Run up in the city and I'm never gonna flop. Tell me when to go, I'm like whenever. I'm done with this. Pass the mic to Edgar.